Nama saya Selimut Api. Kawan saya bernama Pemadam Api. Hubungan kami erat bagai isi dengan kuku. Tugas kami memadamkan kebakaran. Kami tolong-menolong bagai awor dengan tebing. Kami sangat berani. Api tewas di tangan kami. Pada suatu hari, kebakaran berlaku di rumah tuan kami. Tuan kami dalam bahaya. Nyawanya bagai telur di hujung tanduk. Kami bertindak pantas bagai lipas kurung. Kebakaran berjaya dipadamkan. Tuan kami bersyukur kerana terselamat. Beliau mengelar kami bira api.